Mana kereta apinya? Mana kereta apinya? Mana kereta apinya? Mana kereta apinya? Hah? Iyo. Tait. Tait ayah. Tait. Tait. Po, cepet-cepet bang. Ayo, mana? Daddy. Mana? Abang Raska. Iya. Nah, itu dia. Dadah. Ada kereta api. Mana dadanya, Bang? Mana dadanya, Bang? Mana dadanya, Bang? Mana dadanya, Bang? Udah habis kan, Bang? Habis. Habis. Pulang kita? Iya. Oke. Okay.